Hello guys, so hari ini aku nak tunjuk kat korang satu barang yang baru saya sampai guys. Itu handheld vacuum cleaner. Okay, the power, the suction is from. Okay, so ni adalah vacuum portable yang mana korang boleh letak dalam kereta ke, dalam bilik ke, ataupun dekat ruang tamu rumah korang, dan dia senang untuk dibawa ke mana-mana sebab dia sangat kecil dan sangat function lah pada aku. Okay, so benda ni boleh dapatkan beg kuning. Kalau korang nak vacuum kat dalam kereta kan, kereta korang banyak sampah ke apa kan, boleh je bawa benda ni dalam kereta. Lepas tu dia senang sebab dia punya charge pakai USB Type-C. Lepas tu dia punya power sedutan dia tu memang sangat tinggi lah. Lepas tu ia tahan lama dan cepat dia kuat guys. Kalau korang tak percaya boleh dapatkan satu dan korang try sendiri. Memang best. Okay, so ni aku cuba pasangkan dia punya barang-barang dia. Okay, so ni dia punya tu, klip je dari tempat sana ke belakang tu. Okay, korang klip. Lepas tu masukkan dia punya sumbu. Kan sumbu dia punya batang untuk suction tu. Okay, lepas tu on je. Macam tu je. Ya, lepas tu kalau macam untuk tempat-tempat yang sempit boleh pakai dia punya ni lah, dia punya penyapu dia ni. Itu sahaja. Okey, jangan lupa beg kuning guys. Cepat dapatkan sekarang. Lambat nanti habis. Okey, saja bye.